Datuk Pengerusi, menyambung perbahasan, saya merujuk kepada butiran B06 Jabatan Perdana Menteri. Secara khusus ialah peruntukan sebesar 28.35 juta yang diminta Dewan luluskan bagi maksud perbelanjaan kepada FBC Media United Kingdom bagi menjalankan apa disebut sebagai strategic media communications. Dana sebesar ini memang memerlukan satu accountability atau pertanggungjawaban yang lebih terbuka, apalagi kerana ianya menyentuh berkaitan dengan kempen media di peringkat antarabangsa. Beberapa hari lepas saya sempat menyemak bagaimana aktiviti FBC Media United Kingdom ini yang pada tahun 2008 telah menggunakan khidmat EBCO Worldwide yang berpekalan di Washington untuk mengurusi dan telah membayar yuran kepada EBCO Worldwide sebanyak $70,000 untuk EBCO Worldwide. Kemudiannya menjalankan beberapa aktiviti promosi mengenai Malaysia di dalam undang-undang yang disebut sebagai Lobbying Disclosure Act 1995. Ada satu borang lobby yang mesti diisi oleh EBCO dan menamakan FBC Media United Kingdom sebagai pelanggan. Dengan yuran sebesar $70,000 itu, antara perkhidmatan yang diberikan ialah untuk mendukung dan mengangkat kempen kerajaan Malaysia sebagai sebuah kerajaan yang pro perniagaan, pro pelaburan, pro reform dan juga beberapa syur untuk menangani aktiviti pencegahan keganasan. Saya ingin membangkitkan beberapa persoalan untuk memohon penjelasan daripada Yang Berhormat Menteri pada ketika sesi jawapan nanti. Yang pertama, kita nak tahu FBC Media United Kingdom yang digunakan khidmatnya oleh kerajaan Malaysia di bawah urusan Jabatan Perdana Menteri ini, kita nak tanya berapakah jumlah sebenar bayaran yang diberikan kepada FBC Media United Kingdom. Yang kedua, berapa lama sebenarnya tempoh perkhidmatan FBC Media ini digunapakai, bila mula tanda tangan kontraknya dan bila berakhir. Yang ketiga, dalam kontrak yang ditandatangani itu, apakah bidang tugasan yang diberikan? Kalau mengambil daripada apa yang FBC Media United Kingdom gunakan perkhidmatan EBCO untuk mempromosikan Malaysia dari segi sebuah kerajaan yang pro perniagaan, pro pelaburan, pro reform, kita nak tanya berapa banyak sebenarnya interview yang telah diusahakan oleh syarikat ini yang membabitkan international news media dengan izin. Berapa banyak pula berita-berita tentang Malaysia yang ditempatkan di ruangan editors majalah-majalah terkemuka antarabangsa. Kita nak tanya berapa banyak mesyuarat-mesyuarat dengan key global leaders dengan izin yang telah diusahakan oleh syarikat ini dan untuk tujuan apa? Berapa banyak public forums yang telah mereka usahakan? Berapa banyak new media websites yang mereka telah bina dan apa impaknya? Kita nak tahu setelah menggunakan perkhidmatan syarikat seperti ini, bagaimanakah persepsi masyarakat antarabangsa terhadap Malaysia saat ini? Sudah tentulah perkara-perkara ini kita boleh lanjutkan lagi persoalan-persoalan, tapi memadai sekadar itu kerana memerlukan penjelasan. Dana ini cukup besar, terutama bila membabitkan institusi seperti EBCO. Ayat saya yang terakhir, Datuk Pengerusi, ialah saya ingin merujuk kepada perkara yang sama yang pernah disebutkan di bawah mesyuarat Public Accounts Committee Meeting pada 11 Ogos 2008 yang antara lain membabitkan berkenaan penglibatan ejen asing di dalam kerajaan Malaysia. Saya petik, Tuan Pengerusi, verbatim, pengerusi ini ialah pengerusi PAC. PAC ini sudah menjadi macam satu focal point kepada rakyat, mendapat apa yang dikatakan maklum balas dan diharapkan kitalah membantu mengatasi.
Although we have no executive power, tapi kita ada suara yang didengar oleh kerajaan. Ayat berikutnya, macam polis. Kalau kita cakap in general, susah. Kemudian, setiap usaha PSC, let us, dia punya perolehan. Ayat pengurusi, ha, perolehan baru ini yang melibatkan Israel. It's very scary, you know, because people have access to all our information. Israel is working together with US. Ini kenyataan, saya petik PSC, Chairman. Bila? 11 Ogos 2008. Apa ayat dia? Hal perolehan pasukan polis. Katanya apa? Perolehan baru ini membabitkan Israel. It's very scary. Terima kasih.